Adat perkahwinan tradisi umat Islam di China mempunyai gabungan ciri-ciri tradisi tempatan dan tradisi kebiasaan umat Islam. Hal ini mencerminkan adat budaya tradisi tempatan dan juga ciri-ciri adat resam penduduk Muslim etnik Hui itu sendiri. Dalam kalangan etnik Hui, iaitu etnik yang menganut agama Islam, di China, budaya teh boleh dikatakan sangat berkait rapat dengan adat resam perkahwinan etnik tersebut. Di kawasan Hihuang, Provinsi Qinghai, teh butter atau disebut teh fu merupakan barang penting bagi sesebuah majlis perkahwinan. Menurut satu kenyataan media, upacara minum teh merupakan tradisi China di mana pengantin baru akan memberi teh kepada ahli keluarga yang lebih tua untuk minum sebagai tanda pengenalan antara satu sama lain. Hal ini juga dilakukan bagi menunjukkan rasa hormat orang yang lebih muda kepada orang yang lebih tua. Selain itu, upacara minum teh ini juga bagi memupuk sikap saling tolong-menolong antara satu sama lain dan mengeratkan lagi hubungan antara keluarga. Terdahulu, upacara minum teh ini hanya dilakukan semasa upacara menyambut tahun baru sahaja. Namun kini ianya telah menjadi satu upacara penting dalam majlis perkahwinan umat Islam di China. Semoga dengan kepelbagaian agama dan budaya ini, China mampu menjadi sebuah negara yang harmoni dan dikagumi oleh negara-negara luar, sekaligus mendapat tarikan kesatuan dan keharmonian penduduk di China yang berbilang agama dan budaya. China, inspirasi dunia. Okay.